aku cakap you. Tapi Ida pun cukup baik untuk dia. Saya tak kisahlah dengan siapa. Ha? Jadi Lisa happy. Okay, Datuk Datin, alhamdulillah. Datin serius regarding of her condition. Alhamdulillah. Doktor, boleh saya tengok anak saya? Datin, waktu sekarang kita bagi anak Datin hari. Datuk, ya Datin, apa-apa, percaya saya dalam bilik saya. Dia menjaga Lisa. Dia Ida ada kat luar nak tunggu Lisa. You tu daripada tadi, tinggi-tinggi suara tengking-tengking sana sini, darah you pun dah naik. Silap-silap lagi pula. Jom kita balik.